InsyaAllah seperti biasa 10 faedah dikutip Yang pertama Tengok dalam ayat ini Allah kata apa Han? Wa ayatul lahumul ardul maytatu ahyainaha Bumi mati kami hidup Kullu yanmu Setiap benda yang bergerak Maka orang Arab nama dia hidup Hidup sebab itulah kita kata pokok tu hidup ke mati? Hidup. Dalainya semalam dua daun, hari ni tiga daun. Mana dia yanmu. Bergerak. Ha, maka orang panggil setiap yang bergerak, nama dia hidup. Sebab sebab dia bergerak. Dan yang mati, yang kering, orang panggil mati. Eh, apa sebab pokok kuning tu? Mati dah. Ha, mati. Pokok mati. Pokok hidup. Maka Allah Ta'ala sebut dalam ayat ini, Wa ayatul lahumul ardul maitah. Ha, Dali kuasa Allah Taala mu tengok bumi yang mati. Mati-mati ni ada malaikat mau ambil nyawa ke? Itu istilah. Istilah bumi mati maknanya bumi yang tidak ada pokok ataupun pokok dia tak suka tak hidup, ha, maka bumi mati. Pokok yang hidup hijau kita panggil pokok hidup. Ha, dia panggil pokok hidup. Dia hidup pokok tak sama hidup dengan dengan kita. Kita hidup boleh berjalan, pokok dia hidup yanmu. Dia dia, pokok, dia naik, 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 berdaun, berbuah. Itu dia panggil pokok yang hidup. Sebab itulah ulama dia bincang tentang kuku. Kuku dengan rambut. Macam mana hidup dua ni? Dia hidup macam mana kuku dengan rambut? Ha, biasanya kalau anggota lain di tubuh kita, kalau kita cabut sakit. Potong, pergi potong jari nak tahu. Oi, sakit-sakit tapi kalau potong kuku jangan kena isi kena isi hanya kena potong kuku tak sakit potong rambut tak sakit ah ha, itu bagaimana dengan hidupnya dua makhluk tuhan kuku dengan rambut ha, sebab itu para ulama kita kata kita ni mazhab syafi'i kan mazhab syafi'i mazhab syafi ini sentuh dengan perempuan termasuk isteri sendiri batal wudu tapi kalau sentuh kuku sentuh rambut batal atau tak batal tak batal pada tu lah kalau orang sayang ke isteri dia Dia nak pergi solat contohnya Isteri dia dekat pintu Biasa bersalam Tak, ya, tak boleh ya gosok Buat salam dengan kuku <laughs> Jangan main-main lah Ajar pekoh pelik-pelik Buat wani pula ni Baiklah para jemaah Itu dia panggil hidup nabatiyah Hidup secara tumbuhan Jadi dikatakan kuku dengan rambut kita Dia panggil hayah nabatiyah Sebab tu kita boleh potong dia tak sakit Potong rambut tak sakit Potong misal tak sakit Potong bibir Alah Eh, hospital pergi. Nah, masya Allah. Hmm. Baik. Yang kedua. Wa ayatul lahumul ardul maytatu ahyainaha. Ayat ini dalil bahawa Allah Subhanahu Ta'ala mengatakan kami akan hidup balik. Jawazu ihya'il mauta, ahyainahu. Allah kata kami hidupkan dia. Bila kata hidup Tapi dia tambah lagi Wa akhrajna minha Hidup tu kan? Hidup lah Kenapa Allah Ta'ala tambah lagi Wa akhrajna minha habban Kami hidupkan dia dan kami keluarkan bijirin Hidupkan pokok yang berbuah ha, Dia panggil Wa zalika li annahu lamma ahyal arda Bila Allah Ta'ala hidupkan bumi Allah keluarkan bijirin, keluar pokok-pokok Kana zalika ihya tama. Itulah hidupan yang sempurna. Kalau hidup saja tak berbuah, tak keluar daun-daun dia panggil tak hidup. Jadi bumi yang hijau itu ha? bumi yang hijau yang tidak uh, menumbuhkan pokok, tak keluar buah apa ni maka dia orang tak panggil bumi yang tak subur. Tak subur. Jadi hidup tu mesti ada buah, ada pokok barulah dia jadi hidup. Pasal tu Tuhan kata wa ahyaynaha wa akhrajna kami hidupkan dia Dengan apa? Kami keluarkan pokok Tumbuh pokok Baru betul-betul hidup Kalau kata Bumi ni hidup ke mati? Hidup Hidup apa? Tak ada pokok satu pun Tak ada lah Hidup Macam mana nak Alak Wah akhirnya bila keluar pokok, ah terbukti bom ini subur bom ini hidup itu dia panggil bahasa kenapa Allah Subhanahu Wa Taala sebut ahyaina wa akhirnya itu rahsia dia para jemaah sekalian masya Allah nah, jadi kami ini hidup hidup duduk mana tumbuh nampak dia punya bukti hidup hmm. yang ketiga wa ayatul lahumul ardul maytatu ahyaynaha bumi mati kami hidup ulama tadabbur kata al istidlal bisyahi 'ala al ghaib ini saksi perkara yang kita boleh tengok dengan mata kepala kita dengan benda gaib yang kita percaya. Apa dia benda gaib? Kita percaya al-imanu bil yaumil akhir, kita beriman dengan hari akhirat, Allah Taala akan hidup balik manusia. Ha, nah, jadi sekarang ni kita tengok depan mata kita saksi pokok-pokok hidup. Yang kita dengar, yang kita percaya, yang kita yakin dalam Quran dalam sunnah Nabi SAW telah menyampaikan kepada kita Kita akan hidup balik Itulah keyakinan Saksi depan mata Untuk Menyakini perkara yang gaib Perkara yang tak nampak Alhamdulillah Al-imanu bil gaib Yang keempat hmm. Panjang dia Faminhu <tuh> <tuh> yakulun Tengok ayat Ayat tiga-tiga Faminhu yakulun itu untuk pokok untuk bijirin. Ha? Dalam pokok-pokok ayat 36 mari ayat 35 liya'kulu min samarihi supaya mereka makan daripada buah-buah dia. Ha. Apa, kenapa dia dua ayat ini berbeza? Kenapa? Sebab hab hab bijirin itu qut makanan kita makan dia. Faminhu ya'kulun. Jiran itu makan. Ha. Tapi berbeza dengan batang pokok, pokok kelapa, pokok apa ni tamar kita tak makan pokok. Maka Allah kata, liyakulu min samarihi supaya mereka makan dari buah dia. Pokok dia jangan makan. Gajah yang makan pokok ni. orang tak makan. Allahu akbar. Ini perbezaan ayat penggunaan ayat yang begitu detail, begitu halus, latif ayat yang digunakan oleh Allah faminhu minhu yakulun ay yakulu min samarihi Allahu akbar masyaallah ya yang kelima faminhu minhu yakulun daripada bijirin yang itulah kamu makan yang mengenyangkan boleh disimpan bayanu hajatil abdi li rabbih Ayat ini menyatakan berhajaknya kita, bergantungnya kita kepada rahmat Allah Azza wa Jalla. Haan? sebab apa Tuhan kata minhu yaakulun daripada pokok-pokok-pokok yang aku tumbuh itulah kamu makan tapi tiba-tiba kamu derhaka kepada aku kenapa jadi kalau kalau Tuhan tak tumbuhkan pokok apa jadi ha sekarang ni orang duk main teori ramalan macam-macam ha, kalau mula tahun ni pada tarikh sekian akan jadi sekian kalau mula dengan tarikh sekian akan jadi kemarau panjang hujan besar macam-macam kita kata banyak teori sangat Haan? jangan duk banyak teori pelik-pelik kita hanya banyak berdoa kepada Allah Azza wa Jalla Allah Taala mampu untuk mengubah teori-teori yang kamu faham dengan kuasa Allah Azza wa Jalla jadi kita banyak teori jadi akhir sekali manusia ni stres hidup dalam ketakutan hidup dalam ketakutan tapi bagus juga kadang-kadang teori ni bagus juga sekurang-kurangnya bila kita kata ramalan akan hujan di sini sekian-sekian jadi orang tempat yang diramalkan hujat berdoa lah kepada Allah. Allah maha walaina wala alaina. Ya Allah. Awan yang nak datang ke tempat aku ini. Pindahlah dia ke tempat lain yang tidak membinasakan orang. Biar Tuhan pergi curah di mana-mana. Di atas bukit yang tak ada manusia. Sekarang ni kalau dia kata kalau kalau curah atas bukit bahaya. Nanti turun hanyut dia punya pokok-pokok kayu yang ditebang. Batang-batang balak Allah Sehari dua ni sibuk dengan cerita balak dah Jadi orang ambil pulak negara lain tak ada balak Kenapa dalam sungai dia waktu, waktu hujan Keluar pokok juga Kita kata banyak juga teori Yang pentingnya kita ni banyak nak kelain ha, kita, Jadi pihak Pihak penjaga negara ni kenalah Terus Carilah kepentingan negara ini Untuk kemakmuran Rakyat dan juga Untuk kemaslahatan perjalanan syariat Allah Atau muka bumi Jangan berani jangan berani-berani. Raiklah. Berani. Berani Mana kita? Maknanya mu ni berajak kepada pada apa? Kepada Allah, Tuhan yang keluarkan kita rezeki. Kan? Kalau harap ke manusia, kalau Tuhan kering ke, siapa nak bagi rezeki? Tak ada siapa mandiri. Allahu akbar. Yang keenam Allah Taala sebut Minna khil Dia kata apa ni? waj'alna fiha jannatin min nakhil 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 ni kalau pokok satu naklah ya, tapi tu kata nakhil semua pokok tamar itu isyarah ilai annahu naf'un kulluhu bata pokok tamar Atau pokok daripada hujung oh apa ni hujung daun ni sampai ke akar dia semuanya bermanfaat daun dia boleh buat tu dia punya jerami apa ni semua benda lah boleh buat saya nak terjemah payah lift dia panggil syu'abuhu khusuhu arajinuhu mayang dia pelepah dia buah dia buah dia pula berapa peringkat buah dia dia tak mari tamah lalu dia mari dia panggil busron tala'an ha, jumaran busron busron tu buah hijau tu kemudian baru dia jadi rotak yang kita makan sedak yang kuning tu kunia atau merah. Kemudian di kering, baru jadi tamar. Eh, banyak jalan nak sampai ke tempat dia. Maknanya Allah Ta'ala guna di sini, mengatakan tamar itu dipanggil panggil uh, Atta bisirati jam'il kasrah, uh, menunjukkan bahawa batang tak pokok tamar itu berguna semua. Sebab itulah Nabi SAW pernah buat satu uh, bandingan kepada para sahabat, Manakah sejenis pokok yang dia tu kalau diibaratkan seperti seorang tubuh seorang mukmin. Ha, ibarat seperti seorang mukmin, pokok mana? Ibnu Umar kata dalam kepala aku pokok tamar. Sebab dia berguna semua. Orang mukmin semuanya baik. Kalau Allah beri nikmat dia syukur, kalau Allah Taala beri ujian dia sabar. Itu sifat orang mukmin. Ha, jadi Allah Nabi kita buat bandingkan batang tamar tu dengan orang mukmin. Orang mukmin dengan dengan pokok tamar. Masya-Allah. Kita dah bincang dah dulu dalam uh, tafsir Surah An-Nahl tak silap saya. Yang ketujuh min nakhilin wa a'nab. Kenapa banyak dalam Quran Allah Taala sebut dua pokok ni? Kurma dengan anggur. Les, kenapa? Kenapa dia tak sebut buah lain? Buah lain banyak lagi tapi dia sebut kurma dengan anggur khassasan nakhila wal anab bi min sa'iril fawakih Allah Taala sebut dua ni mewakili jenis tapi dua ni maksud li anna alazal mat'um al makanan hak sedap kalau buah-buah ni manis hak manis tu dan dalam pokok tamar ni ada dua satu tak manis sedap anggur Setelah dikeringkan dia jadi zabib Arak kata zabib Kita Melayu kata Melayu lah ni tak main kaca arak kaca dah Dia panggil buah, buah apa ni Kismis nah, Kismis tu zabib lah guna zabib arak Orang kata kata buah zabib Nah zabib Okey kata Buah zabib Dua ni Makanan dia sedap Dan Dia menjadi Qutun wa dia jadi makanan yang meng mengenyangkan dan juga menjadi makanan buah yang kita makan buah dan dia tahan lama boleh dibawa musafir ke mana-mana sebab tu dia panggil dalam dalam hadis tentang zakat fitrah Nabi sebutkan minat tamri wal wal aqid wal aqid zabib tu jadi zabib ni mewakili buah anggur yang dikeringkan termasuklah buah tin buah lain-lain itu tapi azabib dengan tamah ini disebut dalam Quran sebab dua ni makanan boleh simpan nah, boleh bawa musafir ke mana-mana berjalan tak tahu tak keringkan dia musafirlah ke mana kamu tak akan lapar insya-Allah hmm. Allahu akbar Fakar zakarallahu ar-rumman wa zaitun ada kalanya Tuhan sebut juga rumman buah delima buah zaitun dalam suratul an'am Allah Ta'ala sebut al-ruman wa zaitun ha, wa zaitun wa tin wa tin ada juga dalam tempat lain hmm. kata di para ulama dalam suratul an'am Allah Ta'ala sebut jenis-jenis waruman ruman apa ni zaitun dalam asurah yang pula, pula sebut tin itu dia panggil ketika Allah Ta'ala nak sebut tentang jenis buahan maka dia sebut banyak tapi dalam ayat ini berbeza sebab Allah Taala nak sebut tentang nikmat dua ni mewakili nah, itu berbezalah kalau kata kenapa dia sebut dalam surah lain suratul an'am dia sebut anzal minas samaa'i ma'an fa akhrajna bihi samara jadi banyak buah-buah tu dia panggil ayat itu ayat menyebut kategori buah jenis buah tapi di sini menyebut nikmat penggunaan buah kita kata Masya tabarak Allah Tabarakallah Baik Nak lagi ha, Baru Baru tujuh Yang ke lapan <coughs> Subhanalladhi khalaqal azwaj Maha suci Allah yang telah menciptakan pasangan-pasangan Mana Adam ni berpasangan Pokok-pokok juga ada pasangan Wa fil ardi qita'un mutajawirat Bumi juga ada pasangan Bumi walaupun dekat Tapi tak sama Orang ni hitam, orang ni merah ini masin, oh ini tak masin, bumi dia, Oh ini tanah kok, ini tanah pasir. Eh hey, macam-macam, tumbuh-tumbuhan juga berbagai-bagai dia punya. Manusia juga berbagai-bagai bentuk, ada tinggi, ada rendah, ada putih, ada hitam, and ada mancung, ada kepek, ada mata cok, mata luah, ada mata spike, mata lolong, semuanya ada. Ada tinggi, ada rendah. Kita kata itulah Allah taala kata. Subhanalladzi khalaqal azwaj. Maha suci Allah Taala yang menciptakan makhluk ini pelbagai. Ada berbeza saja. Manusia berbeza sama dia, pokok-pokok berbeza sama dia, kan? Duduk di atas bumi yang sama, air yang sama, pokok yang hampir sama, manggis, mangga, tapi yang ini lain, yang ini lain. Masya-Allah tabarakallah. Cukup untuk kita menjadi hamba Allah yang bersyukur. Yang kesembilan Akhir ayat Tuhan kata wa mimma la ya'lamun. Maha suci Allah yang menciptakan pasangan yang di, Allah Taala yang tumbuh-tumbuhan dari diri kamu. Wa mimma la ya'lamun banyak lagi yang aku ciptakan kamu tak tahu ya makhluk. Allahu akbar. Isyaratun ila asrari mudatin fi khalqi anwa'il hayawan. Ayat ini memberi isyarat kepada kita bahawa yang kamu tak tahu pendetailan, yang kamu tak perasan, yang kamu tak sedar nikmat Allah Taala tu sangat banyak. Kita tahu tak tahu. Tadi saya sebut contoh oksigen. Kita tak tahu pun kita nak seduh hari-hari oksigen, oksigen. bila pergi hospital baru tahu tak cukup oksigen. Ah sudah. Masuk oksigen. Tak cukup ditidurkan. Barulah sedar. Banyak lagi nikmat yang Allah Taala beri yang kita tak sedar. Baiklah. Yang terakhir, yang ke-10, Subhanalladzi khalaqal azwaj. Allah guna perkataan subhana, Maha suci Allah yang menciptakan makhluk ini berpasangan. Li anna kauna kulli syai' yahtaju ila izdiwajiyah. Semua benda semua benda ni nak kepada pasangan. Semua benda ada pasangan, ada gu orang kata kata. Kan? Ada gu maka Allah kata subhana, Maha suci Allah yang menciptakan semua makhluk bergu kecuali Allah Tauhid Allah Ta'ala yang esa, yang tunggal Yang tidak ada pasangan Yang tidak ada gu, tak ada bini, tak ada anak Masya Allah Tuhan boleh je ayat Quran itu kata Alhamdulillahiladzi khalaqal azwaj Segala puji bagi Allah yang menciptakan Pasangan makhluk dia Tapi Allah guna kalimah Subhan, maha suci Allah Yang menciptakan semua makhluk ini berpasangan Kecuali Allah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Itulah uh, luasnya ilmu Allah Ta'ala. Ayat Quran ni ayat mu'jizat. Kalau kita baca, kita akan menambahkan kelazatan, menambahkan keimanan kepada Allah Azza wa Jalla. Ha, sebab itulah sebahagian ulama salaf dinisbahkan kepada Al-Imam Al-Hasan Al-Basri rahimahullahu ta'ala mengatakan, kamu carilah kemanisan iman tu di dalam tiga perkara. Ha, cari kemanisan iman di mana? Tiga perkara kita kena cari. Di antaranya waktu kita solat. Waktu solat tu manis ke tak manis kita punya rasa? Ai, tak apa manis eh. Ya, you know, orang imam baca sikit, panjang sikit rasa nak marah lalu. Kita kata apa punya perangai macam ni? Ha. Yang kedua fizikri. Ketika kita berzikir, kita rasa manis ke tidak? Subhanallah, subhanallah. Kita rasa dekat ke tidak kita dengan Allah? Dekat. Insya-Allah itulah yang kita cari kemanisan iman. Yang ketiga wafiqi taratil Quran ketika kita baca Quran. Kalau baca Quran rasa lazat, sedap, dapat mendengar, dapat memahami kalam Allah, maka ketahuilah bahawa kamu telah mendapat kemanisan iman dalam di, dalam jiwa kamu. Kata Syekh wa il fa'in wajatum. Kalau kamu dapat, alhamdulillah. Wa illa fa'lamu fa annal bab mughlaq. Kalau kita tak baca Quran tak rasa apa-apa. Baca zikir hmm, Tak rasa Rasa malah ya Solat Rasa nak habis cepat Maka kita mengetahui lah bahawa Pintu-pintu kebaikan tertutup Kita kata na'udzubillah Maka ketika itu kita kena banyak istighfar Banyak taubat Banyak minta ampun pada Allah Ya Rabbi Lidah aku boleh bercakap Ha orang pagi sampai gelap Kecuali sebut namamu je berat Ya Rabb Itu punca daripada Generator Hati kita yang tidak begitu bersih yang menyebabkan mulut kita tak tersebut nama Allah. Mari tuan-tuan tafaqdul halawah. Kita mencari kemanisan iman di mana? Ketika solat, zikir, baca Quran. Ya ustaz Abu Anna, saya berzikir tak manis. Tambah lagi. 100 kali tak manis, tambah lagi. Tambah lagi, tambah lagi. Kita ni tuan-tuan kena tengok karat. Kalau besi yang berkarat lama, kita rendam dalam air. Air nak hilang karat pun 2 hari baru barulah gosok. Tapi kalau karak tu sikit, insyaAllah cukup dengan sabun. Letak kelorok ya. Ataupun dengan basuh dengan tangan pun boleh. Masa ha, sebab itulah kata di para ulama, kita ni di antara dua persimpangan. Ibarat seperti baju. Baju kotor, perlu kepada kelorok. Baju dah bersih perlu kepada perfume, perlu kepada wangian. Jadi tengok. Kita dosa banyak, tobat, istighfar, munajat banyak. Kalau dosa sudah kurang, perbanyakkan tasbih, tahmid, tahlil, itu kesesuaian dia. Jadi itu itu analogi bandingan yang mudah. Mudah-mudahan insya-Allah kita dapat manfaat daripada ayat 33 dan 36 yang kita baca dan semua fawaid-fawaid yang lain yang telah kita hafal. Alhamdulillah saya ucap terima kasihlah kepada sahabat-sahabat kita yang bekerja siang malam. Nah, ada yang tulis, ada yang potong video buat tajuk. Kita kata jazakumullahu khairah barakallahu fikum. Allah Taala berkatlah tuan-tuan dan puan-puan yang bekerja yang bertugas yang menyebarkan ilmu ini walaupun ilmunya sedikit tetapi kita kena ingat perbincangan kita ni besar perbincangan kita nak memahami kalam Allah yang bercakap ni kerdil tapi tajuk yang kita bincang besar sebab dia berkait dengan kalam Allah mudah-mudahan kita termasuk di kalangan orang yang mendapat hidayah mendapat bimbingan mendapat panduan hidup daripada Allah di atas dunia ini kita mati dengan husnul khatimah dan kita layak untuk menduduk menjejak kaki dalam syurga yang dijanjikan oleh Allah Azza wa Jalla. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu wa sallama wa barak ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh